Assalamualaikum guys, welcome back to my channel Iriwah Studio. Okay, hari ni saya nak buat video Q&A dan saya nak jawab semua soalan yang korang tanya kepada saya. Okay, sebelum tu jangan lupa subscribe channel Iriwah Studio, like, share and comment. Okay, kita mulakan sekarang. Pertama ialah daripada Aha Handmade. Pertama dia tanya, boleh tak promote channel saya? Saya baru belajar buat video. Jawapan dia, saya boleh promote channel saya siapa pun. Korang cuma komen saja dan korang minta. Okay, saya boleh promote. Kedua, subscribe channel saya sekali boleh tak? Boleh. And awak kena follow back ya. Kau umur berapa? Yang umur-umur tu tak leh ya, rahsia. Okey. Yang kedua daripada Kisha Karim. Okey. Saya ada soalan. Siapa crush kau dalam kelas? Saya tak ada crush, okey. Betul-betul saya cakap saya tak ada crush. Okey. Macam mana nak mandikan lipah? Lipah mana boleh mandi? Dia serangga kan. Okey. Soalan yang ketiga daripada Balki Sufina. Nak soalan, aku bagi dia kata. Okey. Dia bagi 4 soalan, dia tanya saya, pada saya 4 soalan. Okey. Macam mana nak bagi matikan lipah? Tadi mandikan lipah, ni matikan lipah. Okay, jawapan dia, ambil reset, spray lah kat lipah tu, matilah lipah tu. Okay. Nombor 2, Kenapa nak buat YouTube? Saya buat YouTube ni ikut apa, hobi masing-masing lah. Kalau nak buat, buat. Kalau tak mau buat, tak apa. Okay. Kenapa nak kena subscribe Iriwah Studio? Kenapa nak subscribe Iriwah Studio? Subscribe je, tak apa. And saya nak cakap, terima kasih korang yang subscribe channel saya. Okay. Yang keempat, yang ni soalan yang video burung puyuh tu, dia tanya, burung apa tu man? Burung puyuh. Okay, macam tu. Nanti ni ya. Okey. Soalan Soalan yang ketiga tak silap saya. Daripada Haziz Wafi ni, saya punya kawan, okey. Siapa best friend kat sekolah? Okay, siapa best friend kat sekolah? Best friend saya kat sekolah ialah Haziz Wafi, Faris, Arif, Ali Hakim, ramai lagi lah, Dizal, okay, WM Alif. WM Alif tu ialah kawan saya juga dan dia seorang YouTuber. Ni soalan daripada WM Alif. Aku handsome tak? Dia tanya. Okay. Aku handsome tak? Saya jawab kat dia, dia memang handsome lah. Buat video memang, korang boleh pergi subscribe channel dia dekat tepi ni. Okay. Muhammad Faris Irfan. Daripada Muhammad Faris Irfan, siapa kawan baik hang? Kawan baik saya, saya dah kata tadi, Faris, Arif, Alif, Haziz Wafi. Ramai kawan dia ni. Okay. Setakat itu saja video kita pada kali ini, sebab ramai tak tanya banyak pun. Ramai tak banyak sangat orang tanya kepada saya, okay? So, dalam
Tak banyak sangat lah saya buat ni. Okay, 1, 2, 3. Okay. 3, 4, 5, 6. 6 orang yang komen, okay. So, setakat itu saja video kita pada kali ini. Jangan lupa subscribe YouTube channel Irwa Studio. Like, share and comment, okay. And jangan lupa subscribe channel WM Alif. Dan siapa lagi ya? WM Alif sajalah. Okay. Support saya dan support orang-orang Alif, okay. Irwa Studio. Okay, Irwa Studio, okay.